Hey guys, today I'm with Cool Dude 1316, or Reddit, or you better known as GE Cuber from YouTube. And today we are going to play some games, I guess. Okay, join SG3. SG3. Christ, no, you don't. Okay. So what did you do? Oh shit. I wanna do that to you. Oh. This is nice. Jalan keluar. Tak kawan ni. Okay, we are stuck. I hate you. Aku tak tahu macam dia. Apa gali lagi? That's your brother's plan. Okay, kita tak boleh naik. Huh? Okay, see you guys in a bit. quit. Shit! Aku sama. Sini. Okay, we're back. So, which one should we play? SG3 again. Okay, SG... Oh, no. Aku kena allow. Okay, dah. Where are you? Tali join. I'm waiting for you. Jom masuk lagi. Eh, ente tadi senang untuk menang. Oh. Are you Muslim? Yes, I am. Akasha 7. Yes. Message. Akasha. Akasha 7. Akasha. Yes. Yes, I am. Me, tu Akasha. Sekali orang lain, ada dua Akasha. Dia kata, what are you doing, Malpara? What are you doing here, terrorist? Take that! You shouldn't put yourself in glowstone. Okay. Habis ada orang. From my view. Nak beli chest. Oh, okay, dah tak sempat dah. Bye-bye. Gerak lu. Tak kena je. Pakai armor cepat. Kalau boleh. Aku pakai kat sini lah. Tak boleh! Ya dah. Gerak dah. Tapi aku boleh bakar orang. Kau fancy lah. Aku ada TNT. Aku dapat tadi. Aku ada ni. Aku ada kan. Okay. Got the first kill. Oh, tu. Yang VIP yang tanya kau Muslim ke tak tu. Banyaklah. Malah. Banyak buat mute lah lepas start. Kau kat mana? Aku kat sana. Aku dah climb. Banyak sangat teks lah. Tak boleh baca. Teks tu? Teks tu lah ni. Yang ni. Benda-benda ni. Okay, kena guna ni. Tak, dah ni. Benda ni yang tengah naik vine, ha? Vine. Kena guna vine. Ah, sakit! Tak ada pukul! Oh, tak ada pukul. Sakit! Pukul! Oh, tak ada pukul. Oh, Arahat je nak tinggal kita. Takut pula dia. Ha? Takut pula dia. Ada chest. Woho. Diamond. Oh, diamond. Kita jumpa diamond. Where that thing? What? Aku punya axe hilang. Welcome to my world. Jap ambil spare axe aku jap ni. Kau yang jelek. Jap, ai ambil tu. Okay. Oh ya, yeah. She can eat hunger. Eh, hunger kita still ada. Hunger aku tak. Padahal kan, kita dah lari dari sini. Hunger aku tak. Kok ni malang dia.
Ya lah, patah balik lah. Dia patahkan kita balik. Dia terpatahkan kita balik. Masa kita terbalik. It tricked us. Dia pun tak ada apa-apa. Gerak lu. I got out. The Maze Runner. Don't judge a tree. Kenapa aku suara boleh buat? Oh! Ada orang. Jomlah bunuh! Kau lah. Sibuk langkah. Yeah, get wrecked. Oh, jangan. Jangan. Get wrecked, bro. Get wrecked. Oh. Yeah! Woohoo! I celebrate that with some chicken. Aku sini saya nak mati. Aku nak makan. Tak cukup. Ada makanan ke tak? Aku ada. Okay, you hit wifi. Oh, dia kena kit. Bagus. I love that building. Okay, dah full. Sekejap bagi aku air yang mana satu. Sekejap. Hit me with some chicken. KFC. Yeah. Sekejap. Duduk sini sekejap. Ni tambah nak aku nak tambah nyawa balik. Aku punya tak cukup. Sebab tak cukup. Okay, aku ada dua kompas. All chest has been refilled. Aku nak tambah nyawa dulu sebelum gerak. Aku punya tak boleh dah. Okay. What is that? Tak, notification. Demah. Kita walk. Ya, jalan je. Ada tak ada tambah nyawa balik ah. Cari chest. Yeah, I know that. Ada building kat situ. Jomlah. And it's really weird. Jangan kena shock by lightning again. Ni miss. Ah, ni miss betul. Oh no. Okay. This is a miss. Menyesal aku masuk. Tak boleh keluar. Dah, tak nak lah. Ada orang. Tak nak. Dia bunuh kan? Tak nak. Kalau Akashah ni. Akashah kan dia kena bunuh. Lah, lupa. Katelyn sis Jane tu bunuh. Sebab dia punya wifi lag kan. Tadi dia cakap I hate wifi. It's lagging. Oh, tak nampak. Aku benci bunyi tu. Okay. Kita muntut. But. I love but. Tak ramai chest ni. Chest dah hilang. That match lagi 3 minit. Tunggulah aku tengah start ni. Ini sini kenyang sangat. Panjat. Apa panjat? Oh, air ni. I mean the vines. Oh, the vines. Boleh vine. Aku panjat air. Kau kat mana? Panjat vine lah. Aku panjat air. Aku jumpa starting point lah. What? Aku jumpa starting point. Apalah aku mati. Serius lah. Takde. Aku tak masuk air ni. So air ni. I need food. That much. Cake! Oh, cake hilang. That much lagi 2 minit. I need food! Takde that much mana? Nice. Oh shit! Starting point! This is a bad place to be now. Wait, I've been at starting point. Aku sama, aku kat starting point. Yeah. Cepatlah, there's some celebrating cake here. There's some celebratory cake. Dengan chest ni, tak siapa ambil lagi. Mana cake tu? Yes. Tapi dia tak tambah harga, kejam gila tu. Dia tambah nyawa. Tahu. At least lah. Lah. Tak apa, nanti deathmatch pun kita tak makan pun. Kita slaying zombies nanti. Dah pula aku ambil. Kau makan. Jom duduk sini, singgir deathmatch. Jom. Kita cover tempat ni kan? Haa. Yes! Sekarang apa karakter pula? Kau play as remain.
Okay, you take one, I take one. Sorry. Ada kek sikit lagi tu. Dah okay. Dah. Okay. I think kau dapat iron tax eh? Ada orang mati sini pasal aku ambil. Oh, yang tadi tu. Seriously, dude. You actually behind? Aku tak jumpa kau. You take what I... Yeah, you go. You go, motherfucker. Oh, shit. Don't hit me. Dapat third. Okay. Okay, that's all for this episode. Oh, survive again, and I'll see you guys next time. Bye.